Nama saya Muhammad Akmal bin Muhammad Noor. Saya berasal daripada Bypass Pulau Pinang. Saya ada 5 adik-beradik. Okay, saya anak yang kedua. Saya start main bola dah lama daripada sekolah. Di Sekolah Menengah Kebangsaan Gua Perahu. Itu kira sekolah yang menaikkan saya di dalam bidang bola sepak lah. Lepas sekolah Gua Perahu tu, saya dapat tawaran untuk ke bawah 20 tahun Pulau Pinang. Dan daripada situ, kira saya terus berkembang. Kira profesional saya bermula daripada umur 19. Saya bermain untuk Arimau Muda. Dan selepas itu, saya bermain untuk Pulau Pinang, Johor FC, Federal United dan tahun ini Pasukan Angkatan Tentera. Perasaan saya apabila mendapat tawaran daripada pasukan ATM, saya berasa amat berbangga lah. Saya terima tawaran tu dengan semangat yang lain untuk mewakili Pasukan Angkatan Tentera. Bagi saya sebagai player, saya rasa ATM mempunyai satu pasukan sama ada management dengan player, satu pasukan yang kuat lah. Saya berharap dapat memberi semangat yang lebih lama kepada pasukan ATM lah.